Dalam mesyuarat seperti ini selain daripada kita menunaikan kewajipan sebagai anggota parti saya rasa pertemuan kita lebih bermanfaat jika kita gunakan kesempatan seperti hari ini untuk bukan sahaja melihat urusan dalam parti seperti mana yang dituntut oleh perlembagaan parti tetapi untuk melihat dari perspektif yang lebih luas dan lebih jauh lagi kita juga seharusnya menggunakan kesempatan ini untuk melihat dan melakukan muhasabah pada diri kita yang sepatutnya kita lakukan sepanjang masa agar kedudukan kita akan terus bertambah lebih kukuh lebih mantap barisan kita lebih ampuh strategi kita lebih jelas dan pelaksanaannya lebih berkesan Jika kita dikendaki untuk melihat lebih jauh lagi Maka sudah tentu Sebagai sebuah parti politik Yang paling penting sekali bagi kita ialah Untuk berjaya dalam waktu pilihan gaya diadakan Dalam pilihan raya Tidak ada istilah naik Johan Dalam pertandingan biasa Ada hadiah untuk naik Johan Untuk pilihan raya Hanya Johan sajalah yang ada erti dan makna bagi kita. Dan kita semua sedar bahawa Menjadi naik Johan Erti kita kalah dalam waktu ini Dan kita tahu nasib Parti yang kalah Kita dah rasa pahit maut, Kegetiran Rasa kita kalah Maruah kita Image kita Hinggakan Nasib kontraktor Di kalangan kita pun Yang biasa menumpang rezeki Berada dalam keadaan tidak menentu Kalau kita semua telah Melalui Pengalaman Yang pahit ini Sebagai sebuah parti politik yang Berangkali kalau kita lihat dari segi kejayaan kita Sebagai track record kita dalam dunia yang mengamalkan demokrasi berparlimen tidak ada parti yang lebih cemerlang daripada kejayaan yang telah dicipta oleh UMNO dan Barisan Nasional Selangor namun kita sedar juga bahawa kehebatan silam dan kejayaan dalam lipatan sejarah waima sehebat mana pun tidak merupakan jaminan kelangsungan kuasa kita pada masa-masa yang akan datang mengapa saya kata demikian kerana Landscape politik kita Persekitaran politik kita Dan pemikiran masyarakat kita Sudah banyak berubah Berbanding dengan masa-masa yang lalu Perubahan ini berlaku kerana Yang anehnya adalah kerana produk hasil daripada pembangunan dan pembaharuan besar yang telah berlaku pada negara kita tahap pendidikan hari ini jauh lebih tinggi daripada dulu tidak ada sesuatu yang janggal kalau anak kita mendapat ijazah di universiti malah yang menjadi janggal kalau anak kita tak sampai kelayakan nak masuk universiti taraf sosio ekonomi kita jauh berbeza kalau dulu mesyuarat di balai raya terpaksa kandar bateri kerana tak ada bekalan elektrik hari ini tempoh pak jadi tempat persidangan kita. Dan tak kira bilangan kereta-kereta mewah di luar dewan ini. Revolusi maklumat, ledakan maklumat ICT sudah menjadikan saluran maklumat sehinggakan kita ini dibanjiri dengan pelbagai-bagai maklumat. Dan tidak semestinya semuanya itu benar. Kebanyakannya separuh benar, separuh tidak benar. Dan kadang-kadang bukan separuh, hanya 10% saja benar, yang lain direka tapi itu menjadi bacaan dan sajian kita tutam sekali anak-anak kita sendiri sehingga kan telah timbul keadaan di mana generasi kita kuat amno anak-anak kita belum tahu lagi semuanya ini menuntut kepada kita untuk lebih bukan saja bersedia memahami persekitaran dan nasib baru ini tapi menuntut kepada UMNO membuat pembaruan dan pembugaran kepada UMNO <silence> kalau kita buat dengan cara lama dengan kaedah lama dengan senjata lama kita boleh menang perang lama perang baru belum tentu lagi dalam bahasa Inggeris kalau diizinkan sebab selayang ini standardnya tinggi sikit we can win yesterday's war but we must win today's war jadi macam zaman Kesultanan Melaka tahun 1511 Portugis dengan hanya lebih kurang 3400 400 orang datang ke negara kita kita berdepan dengan tombak, kita bertempan dengan keris, kita bertempan dengan anak panah. Memanglah senjata keris itu dan tombak tu sejati dengan kepahlawanan Melayu kita rasa segak masa itu handsome segak apa? kata kat saya tadilah lah syukur pun oh pandai juga dia ada ilmu ala kijo kena lambung sikit di adat orang Melayu orang UMNO ni bila dia nak minta sesuatu dia kena lambung dulu Orang Melaka Seka Siapa kata tak seka? Seka Dengan kerisnya Dengan tombaknya Dengan tanjaknya Segala-gala Seka Tapi pojokis datang Dengan senjata modern dengan senapan dengan gunpowder dengan meriam setakat segar tak cukup kalah pada orang yang ada kemampuan yang lebih daripada kita jadi sejarah telah menunjukkan pada kita kita tidak, tidak boleh bangga dengan kegemilangan sejarah bila berdepan dengan ancaman kita tidak boleh kaku tidak mau melakukan pembaruan pembugaran kerana takut pada perubahan orang lain akan menguasai kita sebab orang lain melakukan perubahan kita tak lakukan perubahan Kita tidak boleh bangga dengan simbol sahaja. Dengan image sahaja. Tapi pengisiannya kurang Ini semua sejarah Telah mengajarkan Sepatutnya menjadi Guru yang paling besar pada kita Bila kita sudah melalui sesuatu pengalaman yang perik kita susun semula kita jangan patah semangat kita buat pembaharuan kita bangun dengan kekuatan yang baru inilah mesti ada pada kita dan bukan saja pimpinan atasan tapi UMNO dan rakan-rakan kita dalam barisan nasional di semua peringkat di peringkat akar umbi sebab apa? sebab pengundi akan menilai UMNO dan barisan nasional itu mungkin bukan dari segi kacamata dasar besar negara Mungkin mereka sokong ETP Mungkin mereka sokong GTP Mungkin mereka menerima Modal baru ekonomi Gagasan satu Malaysia Tapi mereka nak tengok juga Perangai Pemimpin-pemimpin UMNO Di peringkat akar umbi Sama ada disenangi oleh mereka Ataupun tidak uh, uh. Semuanya ini Adalah Ramuan untuk kejayaan kita Kalau kita buat pembaharuan Di peringkat atasan pun Tapi kalau kat bawahan Tak tengok mata hidung pemimpin amnu waktu orang susah waktu banjir waktu rumah terbakar siapa yang pertama tampil ke hadapan amnu mesti tampil ke hadapan ini. kalau kita kata kita nak tolong orang susah kita janji kita nak tolong janji mesti ditunaikan saya ada pengalaman dah lama 35 tahun yang paling dibenci oleh orang bawahan ni yang pendokong penyokong kita ni ialah kalau kita mungkir janji cepat sangat buat janji tak punya. dan kalau mereka tak nampak batang hidung kita bila dekat pilihan raya kita buat sibuk kita tak boleh Kita tak boleh melakukan Pembaruan yang kita harapkan Kalau kita tidak bertindak Dan menunjukkan bahawa Kita inginkan Orang ramai Pengundi sayang pada kita Kalau mereka dalam kepala Mereka kata ah UMNO Barisan Nasional Pilihan yang terbaik Kena lagi Serangan Dalam internet Serangan email SMS Facebook Twitter Berbagai-bagai lagi Belum tahu lagi Kalau dalam kepada PK UMNO BN Yang terbaik Sebaliknya kalau Daripada apa? Daripada kepala tuan ke hati. Kalaulah dalam hati mereka dah sayang kepada pemimpin-pemimpin AMNO dan Barisan Nasional pada ketika itu, kita tetap akan menang waktu Wilhelmine. Kalaulah kita dilamun cinta bangun. daripada mana datang cinta daripada mata turun ke hati orang kata ya, kalau dalam politik mungkin daripada minda turun ke hati mereka tengok kita sejuk hati mereka dia tengok pemimpin amok sejuk hati kita tak semestinya kita ini kulit kita ini putih kalau tak putih pun hitam manis pun tak apa hitam manis pun tapi kalau kita senyum kita itu murah dengan senyum kita lepas itu kita ni orang baik turun padang tolong orang daripada ini turun ke hati insyaAllah kita boleh menang parlimen kita boleh menang di Kelahiran yang lain itu tak apalah yang lain itu serahlah pada pucuk pimpinan serah saya hendak winnable candidate dalam UMNO dan Barisan Nasional. Saya nak winnable candidate kan apa? Kerana macam mana pun parti dan individu itu mesti sama-sama dinilai oleh rakyat. Ada orang kata parti itu lebih mustahak daripada individu. Sebaliknya ada orang kata dalam era baru ini individu lebih mustahak daripada parti. Saya tahu zaman dulu letak songkok boleh menang. Ada orang kata batang pisang pun boleh menang. Batang pisang boleh menang. Zaman dulu sekarang ni orang kata dia tengok orang dia tengok individu individu mesti ada kualitinya kualiti mesti ada kualiti sebagai pemimpin itu mesti ada barulah kita akan dapat sambutan dan inilah sebabnya mengapa saya tekankan konsep winnable candidate ini saya harap semua orang janganlah sangat merasakan bahawa saya inilah patut patut ditanding. Seolah-olah kawasan itu saya dah cuk kawasan tu. Hari ini tak ada orang lain tak boleh masuk. Saya dah cuk kawasan ni. Sama ada yang ada sekarang ataupun yang yang teringin sebutan dah tempah push jacket umpamanya maksud tak kira dah, dah cuk kawasan tu lah bukan maknanya dia pergi kedai tempah push jacket sebab push jacket zaman sekarang ni tak berapa popular dah orang tak pakai push jacket zaman dulu pakai push jacket zaman sekarang ni pakai baju masuk dalam atau ma pakai di luar zaman sekarang lain tapi maksud maksud tempah push jacket tu kita semua faham Orang UMNO dah faham tempah kusyakan. Dan orang UMNO pun faham. Bila nak dekat pilihan raya, dia buat baik dengan SB. Dia buat baik dengan jasa. Kok-kok laporan nanti baik. Ini, ialah, saya faham ke saya tak faham. Tapi yang lebih penting lagi, kita ni mesti dekat di hati rakyat dengan pemundi tak sah main lobby saja main dengan rakyat sebab itulah saya sebagai pemimpin saya cuba membuat pembaharuan seperti saudara syukur kata tadi tak pernah lagi dulu kita buat walkabout tinjauan mesra macam di pilihan raya Sarawak baru-baru ini Saya pergi tempat-tempat Bandar-bandar kecil Pekan kecil Saya sampai Orang tunggu di Kedai pertama Pekan kecil tu Kiri kanan Saya salam Sepanjang Pekan lama itu. Sampai kepada penghujung pekan tu Salam. Saya dapat salam hampir semua pengundi dalam kawasan tu. Tanpa mengeluarkan perbelanjaan. Tanpa menyediakan makanan ataupun minuman pun tak payah. Tak payah sewa dewan. Tak payah nak gombas tempah bas. Satu inovasi dah. Inovasi Dulu kalau nak buat perjumpaan Bermimpin bersama rakyat Kena buat platform Kena sediakan PA sistem Tak cukup dengan jabatan penerangan Kena yang swasta lagi Tambah lagi belanja Lepas tu kena sediakan kemah Sediakan makanan lagi Tapi bila kita buat tinjauan mesra Kita salam Kalau buat pertemuan pemimpin sama rakyat Kita duduk di atas belum tentu dapat salam dengan semua orang Tapi bila orang berbaris Panjang Pekan lama tu saya salam dengan semua orang Alhamdulillah Kebanyakan kawasan saya pergi Barisan Nasional menang Ini, inilah, inilah Antara pembaharuannya Lepas itu Apa yang patut kita lakukan Ini saya ambil petua Daripada seorang pemimpin Jepun yang datang kursus kita dengan ketua-ketua bahagian saudara syukur ada dalam kursus itu sebagai ketua bahagian ada di janda baik ya ada setengah daripada kita ada di dalam majlis itu apa dia kata sekarang ni dia dulu LDP sekarang masuk demokrat parti sebab dia kata pemimpin LDP dia orang ni syok sendiri dia tak kata syok sendiri lah Saya tambah tu syok sendiri Jepun dia tak ada istilah syok sendiri Tapi saya kata syok sendiri kenapa? Kerana dia tengok dalam dewan tu Bila penuh orang lah. Oh kita ni dah kuat lah Dia syok Itu yang saya kata dia syok sendiri Tapi dia lupa orang di luar dewan Orang dalam dewan Penyokong setia kita Yang kita patut jaga tapi Bilangan dalam Dewan Tak jamin kemenangan kita Yang di luar Dewan ni Yang di kawasan perumahan Yang di kawasan flat Yang di tempat-tempat lain ni semua Orang oh ni lah Yang mesti kita jaga juga saya nak mengajukan apa yang dikatakan winning alliance yakni satu perikatan baru di mana kita ada menjalin hubungan yang begitu baik dengan pelbagai gulungan dalam kawasan kita sendiri kita mesti ada alliance dengan orang miskin kita mesti ada alliance dengan gulungan pertangahan kita mesti ada alliance dengan penjaja peniaga pengusaha besar kecil PIBG badan belia putubahan-putubahan lain kalangan Melayu bukan Melayu semuanya ini kita mesti wujudkan hubungan dalam bentuk alliance bukan bukan hadir lepas itu orang kata tak ada touching ya ada juga pemimpin datang majlis lepas tu dia balik dia tak ada touchingnya saya nak ajukan ada benar-benar alliance ikatan dengan pelbagai gulungan dalam kawasan kita seperti kita ada hubungan dengan cawangan-cawangan UMNO kita juga mesti ada hubungan dengan kelompok-kelompok yang lain yang tidak ada dalam dewan ini tapi mereka lah yang akan tentukan sama ada UMNO menang dalam pilihan raya ataupun tidak sebab apa? mudah saja fikir dua perkara saja politik Politik yang pertama adalah Berkaitan dengan perkiraan angka It's a game of numbers Ingat Siapa yang ada angka lebih Dia menang Itu satu Yang kedua Ialah Politik Berkisar kepada Tangkapan ataupun persepsi Ingat dua perkara sahajalah bina cari cari angka lebih pada kita kurangkan musuh kita tambahkan lagi orang yang sokong pada kita persepsi cuba bina bangunkan persepsi yang positif kalau mereka cuba mencela kita kita buat cara lain kita counter mereka kita tunjukkan persepsi yang lebih baik dan kalau kedua-dua faktor ini kita sentiasa ingat dan kita laksanakan insya Allah saya yakin apa yang disebutkan oleh saudara syukur tadi memang selayang ini menjadi kawasan tumpuan harapan kita saya nak parlimen tiga-tiga don ini balik semula kepada barisan masyarakat kita dah ada dua don kita kalah satu don, satu parlimen satu campur tiga ini mesti milik Amnu dan Barisan Nasional.